Kerajaan Pahang turut mengambil langkah proaktif untuk melindungi khazanah hutan negeri selari dengan status keluasan hutan terbesar di semenanjung Malaysia melalui inisiatif berikut. Yang pertama, pelaksanaan program pendidikan biodiversity Mossy Forest Highland 360 degree tahun 2024 dengan peruntukan sebanyak RM500,000. Kedua, pelaksanaan ekspedisi pendidikan dan pembangunan biodiversity negeri Pahang bagi mengenal pasti potensi habitat dan spesies, begitu juga bioekonomi, biopelancongan dan program konservasi yang diperlukan dengan peruntukan sebanyak RM400,000. Ketiga, melaksanakan fasa pertama projek pembangunan pusat pengkalan data sumber biodiversity negeri Pahang dengan peruntukan sebanyak RM380,000 dan yang akhirnya mengadakan projek penilaian biodiversity berperingkat untuk Rizal Harimau Al-Sultan Abdullah dengan peruntukan sebanyak RM450,000.